Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, Stadium RTM bersama saya Muhammad Shah Musa. Isteri Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berharap momentum cemerlang atlet negara pada sukan Para Asia APG Hangzhou 2022 diteruskan pada Tamasha Paralimpik 2024 di Paris. Beliau mahu atlet yang bakal menyertai sukan Paralimpik tampil dengan semangat juang tinggi bagi menjulang nama negara. Dr. Wan Azizah hadir pada majlis sambutan kepulangan 113 wira dan wirawati negara pada APG 2022 di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Sambutan berkenaan turut disertai pegawai tertinggi Kementerian Belia dan Sukan, Majlis Sukan Negara, Wakil Persatuan serta ahli keluarga atlet. Tekad dan semangat insyaAllah, dan juga dengan apa yang kita ada minister, kita memberikan segala sokongan dan dorongan insyaAllah lah, tapi kita terus bagi semangat mereka lah. Pada majlis sambutan tersebut, Dr. Wan Azizah turut memberikan cenderahati berupa pelak kepada semua penyumbang pingat di Hangzhou. Malaysia menamatkan cabaran dengan mengumpul 7 pingat emas, 15 perak dan 17 gangsa untuk menduduki tangga ke-12 keseluruhan. Pencapaian dilakar pada edisi keempat APG itu menyaksikan Malaysia berjaya melepasi sasaran 35 pingat ditetapkan Majlis Paralimpik Malaysia MPM. Bola sepak Liga Super, Terengganu FC, TFC gagal mempertahankan kelebihan mendahului 2 gol sekaligus terpaksa akur terikat seri 2 sama berdepan Seri Pahang FC malam tadi. Saingan berlangsung di Stadium Darul Makmur menyaksikan skuad Penyu menguji gawang pasukan tuan rumah pada minit ke-17 menerusi rembatan kencang pemain naturalisasi Liridon Krasniki. Namun percubaan itu tenang diselamatkan penjaga gol Izham Tarmizi Roslan. TFC akhirnya menebus kekecewaan itu dengan memperoleh gol pembukaan yang ditanduk masuk pemain import kelahiran Sweden, Omid Nazari pada minit ke-25. Nazari kemudian cemerlang meledak gol kedua pasukan menerusi sepakan percuma pada minit ke-71. Seri Pahang yang tertekan selepas ketinggalan 2 gol kembali memperkemas permainan dan berjaya merapatkan kedudukan menerusi jaringan penyerang import Brazil, Rafael Feital da Silva. Sergio Aguero muncul wira pasukan menjaringkan gol penyamaan 2 minit berselang sekaligus menghalang hasrat Terengganu meraih 3 mata. Keputusan seri menyaksikan Seri Pahang kekal di kedudukan keempat dengan mengumpul 44 mata. Sementara Terengganu tidak berganjak dari posisi ke-6 selepas memungut 36 mata. Masalah kewangan dihadapi kelab Liga Super ketika ini mampu mengganggu perancangan Liga Bola Sepak Malaysia MFL untuk mengekalkan jumlah pasukan bertanding pada musim depan. Perkara itu diakui Ketua Pegawai Eksekutif MFL, Datuk Stuart Amarlingham, yang menganggap struktur Liga Super dengan penyertaan 14 pasukan ketika ini adalah yang paling terbaik. Tambahnya, mengambil kira isu masalah kewangan dihadapi pasukan ketika ini, MFL akan melakukan apa sahaja termasuk mengurangkan jumlah pasukan bertanding demi menjaga imej Liga. Tahun lepas, MFL telah membuat keputusan yang amat keras untuk menolak lesen dua pasukan negeri iaitu Melaka dan juga Sarawak. Dan itu menunjukkan seriousness daripada FIB, First Instance Body, bukan daripada Sekretariat MFL, daripada Badan Pelesenan. Dan kami lihat tahun ini Badan Pelesenan juga mengambil kedudukan yang sama, di mana perkara isu gaji ini yang kita hendak berhentikan daripada industri bola sepak kita telah pun berlaku lagi. Beliau berkata demikian selepas majlis penutup Liga Techball Malaysia 2023 di Kuala Lumpur semalam. Dato' Stuart turut mengesahkan dua pasukan berdepan isu pembayaran gaji musim ini. Sementara itu, menurut Dato' Stuart, satu daripada dua pasukan yang dilanda masalah berkenaan adalah Kedah Darul Aman FC. Beliau bagaimanapun memuji tindakan pemilik Sang Kenari, Tan Sri Dr. Mohd Daud Bakar, yang berani tampil menjelaskan masalah kewangan dihadapi pasukan. Kedah sedang berusaha dan ada menerima segala sokongan yang boleh diberi daripada MFL. Kedah bukan pasukan yang repeat offender. Kita tahu pasukan Kedah telah mengalami situasi begini dan bukan diminta oleh pasukan sendiri. So kita bagi ruang kepada pasukan untuk menyelesaikan perkara ini secara dalaman.
Tan Sri Dr. Muhammad Daud sebelum ini mengakui pasukannya berdepan masalah kewangan sekaligus menyebabkan bayaran gaji pemain dan pegawai tertunggak sejak Ogos lalu. Kejohanan Gulf Maybank LPGA 2023, pemain nombor 5 dunia, Celine Boutier dari Perancis muncul juara kejohanan selepas berupaya menafikan cabaran bintang muda Thailand, Taya Titikul, menerusi penentuan playoff. Saingan yang berlangsung di Club Golf and Country Club KLGCC semalam menyaksikan pemenang terpaksa ditentukan menerusi aksi playoff. Ini susulan kedua-dua pemain terikat dengan catatan keseluruhan 21 di bawah par 267 pukulan. Aksi playoff berlangsung sengit selama 2 jam sebelum Celine berjaya mengatasi lawannya pada lubang 15 dengan melakukan birdie. Selaku juara, Celine membawa pulang hadiah wang tunai $3 juta, iaitu kira-kira 14.34 juta ringgit. Hadiah kepada pemenang disampaikan oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa bin Lahsyah. Sementara itu, pemain golf profesional negara Natasha Andrea On muncul pemain terbaik Malaysia selepas menamatkan saingan kejohanan di kedudukan ke-52 keseluruhan. Sepanjang 4 hari kejohanan berlangsung, Natasha berupaya mengekalkan aksi konsisten di KLGCC. So, I think when I go back on my off season, I'm going to work on really knowing my numbers and really knowing how much to carry and, you know, just get into the groove of things. So, I mean, I'm just starting out. There's a lot of room to grow and I'm really excited. I'm still learning every day. Yeah. Dalam peringkat itu, empat lagi wakil negara iaitu Janet Wong berada di kedudukan ke-57, Ashley Lau di kedudukan 65, Alia Abdul Ghani di kedudukan 73, Jing Xuan Eng di kedudukan ke-74, manakala bintang golf sensasi negara Kelly Tan berada di kedudukan ke-75. Dua pelayar handalan negara, Karun Nizam Muhammad Afandi dan Nur Syazrin Muhammad Latif menjadi sandaran Malaysia pada pusingan akhir Piala Emas Star Sailors League SSL di Spanyol November ini. Dua atlet tersebut bersama kru berpengalaman lain akan membentuk pasukan bergelar The Monsoon dalam pertandingan yang disifatkan sebagai Piala Dunia untuk pelayaran. Karun Nizam berperanan selaku juru kemudi berdasarkan pengalaman pada 3 temasya Olimpik sebelum ini. Manakala Nur Syazrin akan bertindak sebagai perancang pasukan yang akan menetapkan kelajuan dan memastikan kapal melalui laluan perlumbaan secepat mungkin. Malaysia berada di tangga ke-51 dalam senar ranking dunia SSL setakat September 2023. Manakala Jepun bekal pasukan terbaik Asia berada di tempat ke-29. Kejohanan Sukan Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota-Anggota Kerajaan Maksak 2023 yang berlangsung selama 4 hari akhirnya melabuhkan tirai. Berlangsung di sekitar Kangar dan Kuala Pelis, kejohanan kali ini melibatkan 16 kontinjen maksak seluruh negara dengan keseluruhan 500 peserta. Setiausaha Kerajaan Negeri merangkap Yang di-Pertuan Maksak Perlis Datuk Yusran Shah Muhammad Yusof memuji semangat kesukanan yang ditampilkan ke semua peserta sepanjang kejohanan berlangsung. Beliau maklumkannya pada Majlis Penutup Maksak 2023 di Dewan 2020 Kangar. Bagi acara sepak takraw Angkatan Tentera Malaysia, Muncul Johan diikuti PDRM sebagai Naib Johan, manakala ketiga dikongsi Terengganu dan Selangor. Bola sepak Liga Perdana Inggeris EPL, Manchester City mengungguli pertarungan derby menumpaskan Manchester United 3-0 di gelanggang lawan. Liverpool turut selesa mengatasi Nottingham Forest 3-0, manakala Everton menang tipis 1-0 ke atas West Ham. Saingan di Old Trafford menyaksikan penyerang City Erling Haaland meledak 2 gol sebelum Phil Foden melengkapkan kemenangan bergaya pasukan. Meskipun tidak berada dalam prestasi terbaik, Haaland tetap konsisten dengan setakat ini telah menjaringkan 11 gol dalam 10 perlawanan Liga. Kemenangan selesa ini membolehkan City terus mengkori rapat Arsenal dan Tottenham Hotspur yang berada di kedudukan 2 teratas. Dalam aksi lain, di Anfield, Diogo Jota, Darwin Nunes dan Mohamed Salah memastikan tuan rumah meraih 3 mata berharga. Jota meletakkan Liverpool di hadapan pada minit ke-31 sebelum Nunes menggadikan jaringan pasukan 4 minit kemudian. Mohamed Salah meledak gol ketiga The Reds pada minit ke-77 hasil kesilapan penjaga gawang Matt Turner.
Sekian Stadium RTM. Saudara terus beri sokongan dan bantuan selain berdoa untuk rakyat Palestin yang ditindas Zionis dari sungai hingga ke segara. Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.